Mà ai ba anh ngại cái Allah Akbar. Allah Akbar. Alhamdulillah. Kasar kasar. Allahu Akbar. Baling makan. Allah besar. Dia ada. Dus. Saya tunjukkan cara-cara landing tarpon ya. Allahu Akbar. Macam mana nak landing ni dah? Bismillahirrahmanirrahim. Naik. Alamak. Pandai betul lah dia. Dia datang sini pula memerang. Bismillahirrahmanirrahim. Tak lucut. Tak lucut bro. Ada standby ke tepi tu. Standby dia. Cendol pulut. Ais, aduh. Cuk. Bising betul mulut. Kan.
Makan. Makan. Come to papa. Oh, ini dah kena solid ni. Tengok dia punya pusing pendau. Satu berat macam. Ha, sampai. Makan. Oh. Ikan, aduh. Hai. Datang betul. Solid. Ah, nak. Aku nak jelebu lah. Padahal depan kau je kena naik motocross ke? Aduh.